Okey, kita sambung kita punya lesson. Okey, graph of trigo. Okey, kita akan buat 3 graph. Graph sin, cos dengan tangent. Okey, basically 3 graph ni you dah belajar dalam model maths last year, form 4. Okey, itu yang paling basic. Okey, ini graph y sin x. Okey, dia punya shape satu maksimum, satu minimum. Okey, 0, pi, 2 pi. Okey, kalau dalam degree, ini 360, 180. Half lagi, 270. Sini 90, sini 0. Okey, you kena biasakan guna unit radian. Okey, dalam ni kita banyak pakai radian. So, you kena bagi biasa pakai radian. Jadi, ini jadi 3/2 pi. Okey, sini jadi pi radian. Okey, dekat sini 1, negative 1. So, ini y sin x. Jadi, you kena ingat dekat mana 0, dekat mana 90, dekat mana dekat mana 180, dekat mana 360. Okey, kita ambil benda-benda yang penting je. Intersection, senang. Okey, intersection 0, intersection pi, 2 pi. So, half dia 3/2 pi dengan pi. Okey, graph cos x. So, sama juga shape dia macam ni. Siapa yang dah buat revision, so dah tahu ini graph cos x. Last dia mesti 2 pi. Half dia mesti pi. Half daripada pi, pi over 2 dekat sini 3 pi over 2. So dekat tadi saya silap lah. So sini bukan pi, sini. So sini bukan pi, sini pi over 2, sorry. Okay, pi over 2 pi, 3/2 pi, 2 pi. So ingat 1, negative 1, 1. So ada 2 maximum point 1, ada 1 minimum point negative 1. Intersection dia dekat x-axis ada 2 tempat, pi over 2 dengan 3/2 pi. Ataupun 90 degrees, 270 degrees. Okey, ingat shape dia macam ni. Dia kalau you lukis macam ni sahaja, ini dah jadi quadratic graph. Okey, dia mesti ada tangan dia sikit. Bukan macam ni lah, dia macam so ini cos. Dia start dengan 1, then dia decrease sampai 0, lepas tu naik balik jadi 1. Okey, jangan buat U shape. Ini quadratic. Okey. So tangent pun sama. Shape dia macam ni. Okey, dekat sini 2 pi. Last mesti 360. Half pi. Sini pi over 2, 3 pi over 2. Graph tangent dia tak akan ada amplitude. Apa maksud amplitude? Amplitude tu yang ni. So ini amplitude dia 0, 1, 0, negative 1. So dekat sini kita panggil amplitude. Okay, then dekat sini yang bawah ni kita panggil period. So this graph, the period is 360 atau 2 pi. Amplitude is negative 1 to 1. Okay, itu maksud amplitude. So ini pun sama, period is 2 pi. Amplitude dia infinity sebab dia tak ada limit. Kalau macam ni, limit dia sampai negative 1 sahaja, atas paling tinggi sampai 1. Okay, itu maksud amplitude. Period, x-axis punya limit. Amplitude, y-axis punya limit. Okay, ini period, ini amplitude. Okay, so ada yang tanya, kenapa 1? Kenapa amplitude 1 dengan negative 1? Kenapa bukan 2, bukan 3, bukan 4? Okay, sebenarnya dia ada banyak reason. Okay, nanti kita akan belajar macam mana kalau graf kita y is 2 cos x, y is 3 cos x. Itu kita akan belajar sekarang dalam maths. Yang ni yang basic ni you belajar dalam model maths. Okay, so kenapa 1? Kita refer pada quadrant. Okay, sebenarnya radius untuk every unit circle is 1. 1 unit, 1 unit, 1 unit, 1 unit. So kalau kita buat graf dekat sini, kita akan dapat amplitude 1, graph sin. Contoh. Okay, that's why 1.
Okay, contoh soalan suruh sketch. Y is 2 sin X. Okay, Y is sin X. So, ini yang basic. Okay, so yang basic kita tahu satu atas, satu bawah, last mesti 2 pi. Half mesti pi. So, selalu refer yang basic. Okay, so 1 is coefficient atau dalam ni kita panggil dia amplitude. Tadi dah cakap pasal amplitude. So, ini ialah 1, so ini negatif 1. So, sekarang Y is 2 sin X. So, dekat sini coefficient atau amplitude 1. So, 1 negatif 1. Dekat sini coefficient kita 2. So, masih lagi graf yang sama, cuma tukar amplitude. So, graph is X, Y. So, masih lagi graf sin, satu atas, satu bawah. Last 2 pi. Half mesti pi. Sini 0. Amplitude 2 dengan negatif 2. Okay, siap. Itu beza dia. Beza dia dekat coefficient 2, 1. So, ini 1 negatif 1. Sini 2 negatif 2. Okay. Kalau soalan tanya lagi, cari graf, lukis graf, sketch, lakar. Y is 10 sin X. So, sin X masih lagi refer pada basic. Basic dia bentuk macam ni. Cuma tukar amplitude sahaja atau coefficient. So, tukarlah. Shape dia masih sama. 1 maksimum, 1 minimum, 2 pi and pi. 10, negatif 10. Y. Okay, you tak perlu expand graf menjadi besar nak dapatkan 10. Cukup you label 10 negatif 10. Sebab sini 10 coefficient, sini amplitude. Okay. Y is 3 cos X. Contoh, dia suruh sketch Y is 3 cos X. So, konsep yang sama, masih lagi cos X. So, cos, shape dia macam ni. Last point 2 pi. Aduh. Last point 2 pi. Half dia, pi. Dekat sini, 3 over 2 pi. Dekat sini, pi over 2. Dekat sini, pi. Okay. So, yang you lukis ni ialah graf cos. Okay, ini graf cos kalau dia Y is cos X, bukan 3. Sekarang soalan nak 3. So, amplitude 3, negatif 3. Siap and full mark. So, kalau graf Y tangent X, macam ni. Kalau graf Y 2 tangent X, macam ni juga. Kalau graf Y is 11 tangent X, macam ni juga. Tak kira koefisien berapa. Tapi positif lah koefisien tu. Okay, kalau negatif jadi lain. Nanti kita belajar. Okay, so tak kira koefisien berapa, graf dia macam ni. Okay, sebab dia tak ada amplitude. Value dia semakin tinggi, semakin tinggi, semakin tinggi. Okay, example 1. Okay, soalan tanya sketch the graph of Y is sin X for X between, Y is sin X for X between 0 360. So, sini tak ada apa yang pelik. Semua basic. Y, 1 sin X for X 0 360, 1 whole turn. So, graf dia, graf yang paling basic. So, buat Y X 360, 180, 0. Siap. Label complete. So, full mark. Okay. Soalan B. Y sin X for X between 0 and pi. So, dekat sini ada satu yang pelik. Okay, sebab kalau basic mesti sampai 360. Tapi sekarang sampai pi sahaja. Pi itu maksudnya 180 degree. So, maksudnya kalau graf atas, graf basic 360 sampai sini. Tapi soalan nak sampai pi sahaja. Pi itu maksudnya sampai 180. Maksudnya sampai sini sahaja. So, graf akan jadi X, Y, pi, 1. Kenapa 1? Sebab koefisien 1. Okay, siap. Boleh. Okay, kalau dia sampai 360, then jadi graf atas. Soalan A. Tapi sebab dia sampai pi sahaja, so dia half. Potong separuh. Yang ni
Tak ada. So, separuh. Okay, next. Dekat sini, koefisien dia 2. Okay, first step, you buat yang paling basic. Dia bagi tahu y is 2 sin x. You buat y sin x. So, y sin x macam ni. Okay, dekat sini 2 pi. Dekat sini 1, negative 1. Betul. Tapi dia nak 2. So, jadi macam ni. 2, negative 2. Y, x. So, sekarang sudah menjawab soalan. Okay, tapi limit dia sampai 3/2 pi sahaja. Sini 2 pi. Dia nak 3/2 pi. So, maksudnya graf kamu sampai sini sahaja. So, buang yang belakang. Kita tak nak. So, this is 3/2 pi. Pi. 0. Koefisien jangan lupa 2 dengan negative 2. Okay, siap. Okay, soalan D. Okay, masih lagi graf sin. Soalan bagi sekarang 2x. Okay, so x 1 period 360. X 1 period mesti 2 pi. Sekarang sin 2x. So maksudnya dia double period. Okay, so kalau ini sin x. Kalau sin 2x tambah satu lagi period. So 2 pi. Ini jadi pi. 1, negative 1. Y, x. Okay, so 1x, 2x. Kalau soalan tanya 3x, so 1, 2, 3. Kalau soalan tanya 4x, 1, 2, 3, 4. Okay. So, ini represent period. So, 1 period, 2 period, 3 period, 4 period. So, sin x, sin 2x, that means sin x, sin 2x, sin 3x, sin 4x, sin 5x. Okay, so 2 pi, limit 2 pi, so last mesti 2 pi, yang lain adjust. So kalau sini sudah 2 pi, separuh pi, ini 3/2 pi. This is pi over 2. Coefficient 1, so 1, 1. Okay, full mark. Okay, example E. Y is sin x for x between 0 and 2 pi. Okay, tapi ada modulus. So, kalau graf original dia, sin x macam ni. Okay, koefisien dia 1. Koefisien dia 1. So, sini 1, sini negative 1. 0x 2 pi. So, sini x. So, maksudnya 2 pi lah. Okay, so ini original. Sekarang dia letak modulus. So, modulus maksudnya cannot be negative. That means sini y. So, sini y. So, y yang positif atas sahaja, bawah tak boleh ada. So, that means yang kat bawah ni reflect naik ke atas. So, this is graph sin x. 2 pi, pi, 1, x, yx. Sama tinggi dia 1. Sini pun 1. So, this is graph y is modulus sin x. So, kalau soalan tanya, y is modulus 2 sin x. So, original dia sin x. So, bentuk sin x macam ni. Tapi dia ada 2. So, daripada 1 tadi jadi 2. Tapi dia modulus. So, dia punya range sama. So, modulus macam ni. So, 2 pi, pi, 2. Negatif 2 tak ada sebab kawasan bawah tak ada modulus. So, kalau soalan F tanya y is modulus cos x for x 2 pi and 0, 0 and 2 pi. So, original cos x 1, negative 1. Original cos x. So, sebab dia cakap ada modulus kat sini, kawasan bawah ni tak boleh ada. So, dia reflect naik atas. So, bila reflect, so 2 pi, 2 pi. Half pi. Sini, pi over 2,
3/2 pi 1 y x. Okay, so ini graf modulus, graf original y cos x. Y cos x. Ini selepas y cos x yang diletakkan modulus. Yang bawah ni reflect ke atas. So dapat macam ni. Okay, so tak kira sin atau cos atau tangent, konsep dia kalau modulus reflect kawasan negatif kepada kawasan positif. Sini negatif naik ke positif, reflection. Ini pun sama, reflection. Okay, G. Y is negative sin x for x between 0 to pi. Okay, sama juga. Sekarang ada sin x, range dia biasa. Okay, sampai 2 pi. Okay, so sin x cuma sekarang ada negatif. Okay, dia hanya terbalik sahaja. Original macam ni. So, bila negatif, dia terbalik. So, last 2 pi, half dia pi, x, y. Okay, 2 pi, half pi. Sini 1 negative 1 pun sama, 1 negative 1. So, itu graf y is negative sin x. Original sin x, bila ada negatif, terbalik. Maksimum, minimum. Minimum dulu baru maksimum. Okay. So, kalau graf y is negative sin x, y is negative 2 sin x. Saya pakai range yang sama. Okay, y is negative 2 sin x, benda yang sama. Ini ialah amplitude atau koefisien. Negatif ini bermaksud terbalik. So, ada dua perubahan kena buat terhadap yang original. Satu, koefisien dia jadi 2. Satu lagi, negatif ni maksudnya terbalik. So, graf negatif dia start dengan minimum, baru maksimum, last dengan 2 pi, half dia pi, dia 2 dan negatif 2. Y, X. Siap. Okey, boleh? Tukar lagi soalan. Soalan bagi negatif 2 sin X modulus. Basic dia sin X. 3 perubahan yang ada, 3 perubahan yang kena buat. Satu, dia punya amplitude. Satu, dia punya terbalik. Satu lagi, modulus dia tak boleh ada negatif. So, ada 3 perubahan. 1, 2, 3. So, original dia sin X. Tapi dia terbalik. Dia punya amplitude 2. So, dia macam ni. Lepas tu, dia modulus. Jadi, dia terbalik. Dia terbalik. Macam ni. Tapi dia ada modulus. So, kawasan bawah ni tak nak. So, graf dia macam ni. Okay, 2 pi, pi, x, y, 2, 2. So, 2, 0. Full mark. Okay, next. H, y is sin x plus 1 for x between 0 and 2 pi. Okay, sin x plus 1. Berhati-hati tengok soalan. Dia ada bracket dengan tak ada bracket. Kalau macam ni, maksudnya ini satu grup tak ada kena-mengena dengan plus 1. Okay. Kalau soalan tulis y is sin x plus 1, nampak sama tapi dia lain sebab sekarang ni x plus 1 ini yang satu grup angle, baru dia sin. Okay, sekarang soalan saya y is sin x plus 1. Okay, ada soalan tulis macam ni. Ada soalan tulis nombor dekat constant dekat depan. So, kalau soalan tulis y is 1 plus sin x. So, ni benda yang sama. Okay, sin x tu satu grup plus dengan 1. So, macam mana nak buat? Original dia biasa. Nampak tak? Okay. Original dia macam ni. Okay, dekat sini 2 pi. Sini pi, 1, negatif 1, x, y. Sorry, yx. Okay, plus 1 maksudnya the curve shifted
satu step ke atas. So you cari semua poin-poin penting. Sekarang kita ada 0, kita ada 1, 0, negative 1, 0. So 0 jadi 1, 1 jadi 2 sebab tambah 1. Okay, 0 plus 1, 1. 1 plus 1, 2. 0, 1, negative 1 plus 1, 0. Yang ni jadi 1. So kita ada satu line yang baru. So ini graf baru. Okay, tulis balik, lukis balik. Yang tu messy. So yang baru. So sini X, sini Y. Tadi sini 0 jadi 1. So 1 sini jadi 2, 0, 1. So last point 2 pi. Half dia kat sini tadi kan? Half dia tak kat sini tadi. So sini pi. So sini 3 over 2 pi. So this is pi over 2. Graf original ni angkat satu step ke atas. Okay, so dapat macam ni. So tadi point 0 jadi point 1. Point 0 tadi jadi 1. Point 1 tadi jadi 2. Point 0 jadi 1. Negative 1 jadi 0 sebab negative 1 plus 1, 0. 0 jadi 1. So kalau saya tukar soalan plus 6 lah contohnya. Banyak sikit, bagi 6 lah. Pen merah. Kalau saya bagi soalan y is sin x plus 6. So masih lagi benda yang sama, dia bergerak. Okay, sini 0. Okay, kita tulis asal dia. Graf asal kita ada point 0, point 1, point 0 lagi, point negatif 1 dengan point 0 lagi. So semua point yang penting ni dia tambah dengan 6. So positif tambah ke atas, bergerak ke atas. So sini plus 6. So point ni jadi 6. This point jadi 7. This point jadi 6. This point negative 1 plus 6, 5. 0 plus 6, 6. So kita ada point yang baru. Okay, so buat graf baru. Graf baru masih lagi sin. Shape sin tu mesti 1, 2. Satu gelung atas, satu gelung bawah. So buat je dia hanging sebab dia tak sentuh 0. Okay, so panjang sikit. Y, X. First point dia sentuh 6. Second point dia sentuh 7. Third point dia sentuh 6. 6 lagi. Lagi dia sentuh 5. So you buat 5. Sini 6. So sini 6. Dot, dot, dot. So ada 5, ada 6, ada 7. Okay, betul. Okay, satu soalan lagi. Kalau pattern macam ni, graf minus. Contoh y is sin x minus 2. Okay, sama lagi. Graf original bergerak ke bawah 2 step. So kalau tadi dia punya point, inilah yang original tadi. Graf original 0, 1, 0, negatif 1, 0. So 0, 1, 0, negatif 1, 0. Point original tadi. Okay, ini graf sin x. Tapi kita ada minus 2. So new point negatif 2. Minus 2, negative 1. Minus 2, negative 2, minus 2, negative 3, minus 2, negative 2. Paling bawah, negative 3. Salah ni. Satu macam ni, satu ke bawah. Yang ni betul. Okay, so yang touch dekat sini negative 2. So yang bawah ni negative 3. Yang atas ni negative 1. So dia ada 6 point. Ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. So negative 2, negative 1. Negative 2, negative 3, negative 2. Okay, so ini graf y sin x minus 2. Okay, next. Soalan I. Okay, macam mana nak sketch graf ni? Kita tengok dia punya original.
Original dia sin X sebab sini sin 2X. So kalau original dia sin X. So kalau sin X dia macam ni. Tapi soalan cakap dia 2X. Okay, range macam biasa. So follow je lah. Okay, soalan cakap dia sin 2X. So bila sin 2X dia macam ni, 2. Period dia 2. 2 pi. So last point 2 pi. You adjust half dia pi. Okay, so dekat sini nanti kita buat bila final jawapan nanti baru kita complete kan. Okay, coefficient dia 1. So sini 1, sini negatif 1. Okay, sin 2x double period. So double. Sebab dia negatif, so dia terbalik. Coefficient 1, coefficient 1. 1, negatif 1. Modulus belum buat. Modulus maksudnya semua duduk atas. So ni kawasan bawah. Sini mu kawasan negatif. Kita tak nak sebab sini ada modulus. Adjust lagi. So ini reflect ke atas, ini pun reflect ke atas. So you punya graf sekarang akan jadi X, Y. Ini reflect, ini yang dah ada. Ini reflect, ini dah ada. Okay, 2 pi, half dia pi, coefficient 1. So yang ni tadi untuk soalan ini. Okay, boleh faham? Besarkan sikit. Okay. Okay, you boleh buat step by step. Tak boleh terus buat sekaligus. Okay, sin X. Soalan bagi tahu sin 2X. So, ini sin 2X. Soalan bagi tahu dia negatif. So, ini graf sin 2X. Lepas tu dia bagi tahu negatif. Saya buat pula graf negatif sin 2X. Kemudian dia cakap ada modulus. Saya buat graf Y is modulus sin 2X. So maksudnya kita buat 1 by 1. Belum siap sebab plus dengan 2. So bila plus dengan 2 semua graf naik 2 step ke atas. Okay, dekat sini kita ada 0 dengan 1. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Maksudnya semua akan jadi tambah 1, tambah 1. Tambah 2. Tambah 2, tambah 2, tambah 2. Semua tambah 2. X, Y. So 1, 2, 3, 4. Last 2 pi, half dia pi. Okay, 0 tadi plus dengan 2 jadi 2. Betul? 1 plus dengan 2 jadi 3. Siap. So this is graph for soalan I. Okay. Ada 4 step dapat final. Tapi kalau you dah expert nanti, daripada sini terus dapat ni. Okay, first period dia double. Second dia negatif. Lepas tu ada modulus. Lepas tu dia plus dengan 2. So this is final answer. Okay, example K. Example K, Y is negative 5 cos X plus 1 for X between 0 to pi. So, limit dia tak ada problem. Okay, sekarang original dia cos X. Okay. So, original dia cos X. So, maksudnya graf kita macam ni. Ingat, jangan buat U shape. Dia cos. Okay, dia ada left. Dia ada tangan dekat kiri kanan ni. Tangan. Okay. Then dia cakap coefficient 5. So maksudnya sini 5, sini negatif 5. Okay, macam kita buat tadi, kita buat 1 by 1. Dia cakap negatif pula. So terbalikkan dia. So terbalikkan jadi start bawah, naik atas, turun bawah. Terbalikkan sahaja sebab negatif. So 5, negatif 5, Y dengan X. Koordinat jangan terbalik pula. Dia tetap 5 dengan negatif 5. Jangan tukar tempat. Okay. Curve sahaja yang berubah. Okay. Sini 2 pi. Half dia pi. Macam biasa yang tu. Okay. So sekarang baru siap graf ni. Plus 1. Negatif 5 plus 1 dapat negatif 4. 0 dapat 1. 5 dapat 6.
0, 1, negative 5, negative 4. Yang ni macam center, so you cuma gerakkan dia dekat atas sedikit. So shape yang sama, naik atas sikit, nampak sama je. Tapi tak kisahlah bila label tu betul. Okay, negative 5 jadi negative 4. 5 ni jadi 6. Yang lain sama. So 2 pi, pi. Macam tu je dah siap. Kita nampak dekat sini negative 4 dengan 6. Maksudnya negative 5 plus dengan 1 dapat negative 4. 5 tadi, maksimum ni, plus dengan 1 dapat 6. Ini pun dah dapat full mark. Then saya adjust lagi soalan modulus kat luar. Modulus kat luar. So yang asal tadi, ini dah final kan. Sekarang ada modulus pula. Buatlah yang modulus pula. X. Yang ni retain sebab dia memang kawasan positif. So retain sahaja. Dia 6. So sini 6. Modulus maksudnya tak ada negatif. Sekarang negatif ni negatif 4. So bila dia reflect dia dapat 4. So ini pun sama, negatif 4 dapat positif 4. Last 2 pi, half pi. Siap. Okay. Yang purple ni jawapan dia sini. Tapi saya tambah pula soalan modulus. Reflect sahaja kawasan negatif. Siap. Okay, last example. L. Y is negative 10 tangent X. Modulus pula for X between 0 to pi. Okay, so original dia 10X. So original dia 10X, dia mesti macam ni. You sketch kat mana-mana. Okay, so original dia macam ni. Coefficient dia 10. So macam saya cakap tadi, kalau tangent tak kira amplitude berapa, graf dia macam tu juga. So 10 tangent X macam ni lah. So biar dia macam ni. Dia negatif, terbalik. So bila dia negatif, kalau tadi dia macam ni atas, so sekarang dia bawah. Yang ni macam ni, terbalik. Ini ke sini, terbalik. So ini 2 pi. Yang ni pi. Okay, jangan lupa buat dot ni, straight line. Saya tak straight line pula. Tak apalah, you buat straight line. Okay, sekarang modulus. So mana-mana kawasan bawah reflect ke atas. So jadilah graf dia, ini reflect ke atas. Ini dah memang positif, so dia memang positif. Yang kawasan bawah ni reflect ke atas. Ini memang positif. So this is final answer. 2 pi dot 3 over 2 pi over 2. So this is graph y is negative 10 tangent x modulus. Siap.